Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sama saya sebenarnya semua sudah maklum lah. Yang Amat-Amat Menteri Besar Kelantan, Kedah, Perlis dan juga Datuk Seri Selangor PAS Pusat. Dan sebenarnya yang sudah maklum bahawa antara perkara yang menjadi topik pada hari ini ialah berkenaan dengan State Government 4 ataupun SG4. Sebahagian perincian mengenai SG4 ini sebenarnya saya telah sebut semasa saya menggulung di dalam Dewan Undangan Negeri Terengganu baru-baru ini, baru lagi. Dan perkara-perkara yang saya sebut mengenai objektif kenapa timbulnya SG4 ini saya sudah sebut sebenarnya dalam tu, boleh rujuk baliklah. Jadi saya rasa pada hari ini saya nak buka kepada soalan lah, kalau ada apa-apa persoalan yang boleh kita jawab, terutama di kalangan media. Datuk Seri, yang SG4 tu boleh Datuk Seri ceritakan pelan-pelan kepada setiap negeri apa yang telah dilakukan dekat SG4 dari segi menarik pelaburan dari luar atau pada dalam negeri sendiri pun? Okey, semua kita sudah maklum bahawa setiap negeri ada kerja, cara kerja mereka yang tersendiri. Dan apabila kita bercakap mengenai pelaburan, urusan kerja mengenai pelaburan ini bukan kerja negeri semata-mata, tetapi memerlukan kerjasama di antara negeri dengan kerajaan pusat melalui pelbagai agensi. Ada kementerian di bawah MITI dan ada agensi seperti MAIDA, ada ECR, kalau di sebelah pantai timur ECRDC. Semua ini adalah entiti-entiti yang sedia ada di bawah, di dalam organisasi kerajaan persekutuan dan negeri yang memerlukan kerjasama di antara kerajaan negeri dengan kerajaan pusat. Dan kerjasama ini sedang berjalan sejak sekian lama dan banyak pencapaian pun yang telah kita perolehi di semua negeri-negeri yang terlibat dengan koridor wilayah ini. Itu tidak kita nafikan. Adapun kenapa kita melalui empat negeri ini melakukan kerjasama ialah untuk memperkukuhkan peranan yang boleh dimainkan dalam bentuk mendapat pelaburan-pelaburan baru dan sebagainya. Kerana kita sedar bahawa setiap negeri empat ini tidak sama kedudukan geografi dan juga keupayaan masing-masing. Jadi kami saling bantu-membantu melakukan kerjasama. Dan apabila kita melibatkan Yang Amat Berbahagia Tun Dr. Mahathir dalam sebagai penasihat, beliau telah melakukan banyak penglibatan, libat urus bersama dengan negeri-negeri. Kesemua negeri ini telah dikunjungi dan diadakan perbincangan dengan semua negeri-negeri ini. Dan beliau sendiri telah bertemu dengan pelabur-pelabur daripada negara luar, terutama Jepun, Korea dan China. Dan saya difahamkan selepas ini daripada Timur Tengah. Dan sudah ada sebenarnya pelabur-pelabur yang menghubungi dengan channel daripada beliau yang telah berhubung dengan pihak kerajaan negeri. Jadi ini merupakan, pada saya, adalah satu added value, nilai tambah dengan proses yang sedia ada yang mana kerjasama antara kerajaan pusat dengan kerajaan negeri. Dan untuk memperkukuhkan kerja di antara empat negeri ini, maka kita telah memfokuskan kepada lima kluster di mana kerajaan negeri boleh kerjasama, iaitu yang pertama ialah mengenai kluster infrastruktur dan logistik, yang kedua kluster perdagangan, pelaburan dan perniagaan, ketiga kluster pertanian dan sekuriti makanan atau food security, kluster yang keempat ialah perundangan dan modal insan, dan kluster yang kelima ialah sumber dan pendapatan baharu. Di peringkat Menteri Besar, semua sudah kami sudah bertemu dan berbincang, dan saya sebagaimana rakan-rakan sejawat saya juga telah memaklumkan kepada anggota Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri masing-masing, Exco masing-masing, untuk melakukan perbincangan dengan rakan sejawat masing-masing. Dan ada pun di kalangan Exco-Exco ini telah menghubungi, bertemu dan berbincang di kalangan Exco masing-masing, dan bagi pihak pentadbiran kerajaan juga, saya di Terengganu saya sudah maklumkan kepada Yang Berhormat Datuk Seri Selangor Kerajaan Negeri dan pada negeri-negeri lain pun sama untuk melakukan perbincangan, termasuklah pengarah UPEN, termasuklah agensi-agensi badan berkanun di bawah kerajaan negeri seperti perbadanan ekonomi iktisad ataupun ekonomi negeri. Semua ini sudah rakan sejawat masing-masing telah mengadakan perbincangan bagaimana untuk kita
menggerakkan berdasarkan kepada kluster-kluster yang saya sebutkan tadi lah. Saya pernah sebut dalam bila ditanya soalan yang sama oleh wartawan di Terengganu selepas saya membentangkan penggulungan di Dewan Undangan Negeri, kenapa dilibatkan Tun Dr. Mahathir, saya kata ini merupakan satu added value yang kita nak capai dan saya sangat terbuka untuk mendapatkan mana-mana nasihat atau pandangan mana-mana pihak yang ingin memberikan pandangan, cadangan atau penasihatan, termasuklah kalau Tan Sri Lim Kit Siang sendiri nak beri pandangan, nak beri idea-idea, kita terbuka. Nak tunjuk betapa begitulah kita terbuka. Bukan, this is way above politics. Sebab kalau kita nak bercakap tentang politik setiap masa, pagi, petang, siang, malam, orang kata daripada pagi sampai ke malam, 24 hours, 24/7, cakap tentang politik, tak boleh buat itu kerana ada perbezaan politik. Saya rasa negeri Malaysia, apatah lagi negeri-negeri ini, tidak akan boleh bergerak ke hadapan. Jadi, this is one of the things that we want to show to the public and to the administrator of Malaysian government that this kind of things must be above, way above politics. It's a non-political. Dan saya sebenarnya saya sudah sebut dalam ucapan saya ketika dihadiri oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri sendiri ketika Majlis Raya di Terengganu. Saya sebut kita berdepan dengan pelbagai isu dalam negara kita untuk menyelesaikan, untuk menangani isu-isu yang berbagai-bagai ini, pendekatan politik yang sekian lama kita amalkan dalam negara kita ini, kita kena tangani, kita lihat balik. Ada perkara yang perlu non-partisan, non-political commitment ataupun cooperation dari pelbagai pihak. Jadi, kepada saya, any added value yang boleh kita capai, so be it, daripada siapa pun. Nama ada penasihat, dia tidak berada dalam organisasi, ianya adalah pro bono. Dan apabila kami kerajaan negeri bertemu dengan kerajaan pusat untuk berbincang, sama ada melalui MAIDA, melalui MITI atau melalui ECAR koridor, ataupun koridor di utara dipanggil apa? NCAR, tidak dilibatkan penasihat-penasihat ini. Masih lagi organisasi biasa kerajaan negeri, majlis besarnya dan lain-lain ex officio di pihak kerajaan negeri. Jadi tak timbul menzahirkan penama seperti Tun Dr. Mahathir di hadapan untuk communicate dengan federal. No, it's nothing, no such thing. Saya faham bahawa perkara ini satu benda yang baru. Kalau kita hayati balik bagaimana sejarah timbulnya G8 umpamanya. It started with G7. Lepas tu dimasukkan G8 jadi G7 apabila dikeluarkan Russia. Bagaimana timbulnya BRICS, BRICS, suatu blok ekonomi dan politikal dan lain-lain ini. Semua ini adalah melihat keperluan semasa dan apa yang kami lihat dalam konteks negeri-negeri yang mempunyai kebersamaan seperti empat negeri ini, maka kami mewujud satu pakatan SG4, satu cooperation of states. Jadi saya rasa still at the early stage to put some numbers into our achievement. Yang paling penting ialah kita nak bergerak dan oleh kerana benda baru, maka tentulah ada hiccup here and there, kefahaman dan sebagainya. So I think ideally stage ni macam itulah, kita masih lagi meneroka bagaimana. Ya. Pada segi empat negeri ini, adakah bersedia dari segi prasarana untuk disediakan pada pelabur-pelabur luar, dari segi infrastruktur, pada segi elektrik apa semua, adakah bersedia empat negeri ini untuk tarik pelabur dalam SG4? It's quite a general question, prasarana ataupun infrastruktur untuk pelaburan. Saya rasa dia ada high end dengan sampai low end lah. Jadi kalau kita tengok setakat mana komitmen itu diperlukan. Dan masih lagi saya rasa perkara yang kita tak boleh nafikan, walaupun apa jua blok yang wujud atau apa jua cooperation yang wujud antara negeri-negeri ini,
kita tertakluk kepada Jadual 9 Perlembagaan Persekutuan, di mana ada kuasa kerajaan negeri, ada kuasa kerajaan pusat dan ada kuasa bersama. Itu tidak pernah tidak dilaksanakan walaupun apa jua pakatan yang kita wujudkan. Masih lagi kami bergantung pada situ, menyebabkan ada perkara-perkara yang di bawah bidang kuasa kerajaan persekutuan untuk menyediakan itu, menyediakan ini, jalan raya dan sebagainya, jabatan itu masih lagi sebagaimana yang sedia ada dalam perlembagaan. Kami tidak pernah ingin merombak apa yang telah dipersetujui dalam perlembagaan. Bila saya kata pelabur daripada luar, pelabur luar ni mereka mencari pelbagai channel untuk komunikasi dengan kerajaan negeri. Ada yang melalui kerajaan pusat, melalui misi-misi pelaburan ya, oleh Yang Berhormat Menteri. Saya selalu bincang dengan Yang Berhormat Menteri MITI, dan setiap kali beliau keluar negara, bila balik, tentulah ada perkara-perkara yang dia update kami semua menteri-menteri besar. Itu salah satu cara. Cara yang lain ialah kerajaan negeri sendiri melalui agensi yang terlibat dalam pelaburan. Kalau di Terengganu, kita ada Terengganu Invest umpamanya, yang komunikasi dengan private sector dan kedutaan-kedutaan asing untuk mendapatkan pelabur. Ada cara lain, pelabur sendiri datang direct kepada kerajaan negeri, kepada unit perancang ekonomi negeri. Dan apa yang dalam konteks tadi itu ialah mereka dihubungi oleh Tuan Dato' Mahathir. Dan saya percaya sebenarnya di kalangan ramai menteri-menteri yang telah menjadi menteri yang lepas-lepas ini, mereka juga dihubungi oleh pelabur-pelabur yang ingin berkomunikasi dengan kerajaan negeri and find out apa yang boleh negeri tawarkan. Jadi saya rasa this is just another added value yang boleh kita di pihak negeri untuk terima maklumat daripada Tuan tadilah ataupun daripada orang sesiapa saja. Okey. We have our own ways. Itu tak sama. Itu saya buat satu contoh bahawa sebenarnya di luar sana ada pelbagai blok-blok yang wujud. Itu di peringkat negara. Ada G7, ada G20, ada yang non-alliance movement yang tidak mengenai, bukan economic block tetapi ideological and philosophical. Itu 6. Jadi macam-macam blok dengan pelbagai tujuan masing-masing. Jadi itu contoh bahawa di peringkat negara berlaku begitu. Tapi di peringkat negeri, ini merupakan satu perkara yang baru yang ada. Tak ada tarikh. Tak ada tarikh. Kita, life goes on. Kita buat sekat mana yang kita boleh mampu berdasarkan keupayaan negeri. Kita tak kata kita sebuah negeri yang mempunyai pelbagai keupayaan. Kita ada kekangan dia. Jadi kita bergerak mengikut kuasa yang kita ada, mengikut keupayaan kita. Better than do nothing. Sit down and do nothing. Nikah lu, tengok lu, tak tahu. Tengok bila boleh anak. Nikah pun tak lagi. Ya, ya. Kalau fosiliti macam contoh, kata penanaman makanan-makanan uji dalam negara macam beras, peternakan lain semua akan dibanyakkan lagi ke di empat-empat negeri? Of course. Kita akan pertingkatkan dari segi self-sustain index peringkat negeri-negeri, dan kita saling bantu-membantu. Dan sebagainya yang saya tekankan tadi, bahawa kerjasama kita dengan kerajaan persekutuan berterusan, tidak timbul. Kerana kita wujudkan SG4 ni, maka kita stop. Kita tak boleh stop. Sebab itulah nilai dan inspirasi dalam perlembagaan apabila wujudnya Jadual 9 dengan pembagian kuasa itu. Kita tak nak mengacau mana-mana pihak. Terpulang kepada mereka. Mana-mana pihak yang merasakan kena juga bergerak pantas, maka alhamdulillah boleh sama-sama kita bergerak pantas. Kita tidak ingin menyaingi
we don't want to compete with anybody. Kita nak semua kita boleh bekerjasama. That's the key point. Itu salah satu key point yang ada dalam kerjasama kluster-kluster tadilah, of course. Okay, terima kasih banyak. Semang apa? 2.065. 2.065. Okay, terima kasih banyak.